welcome to our channel. So hari ini kita nak pergi hiking. So jangan lambat-lambat. Let's go. So guys, baru nak jalan dekat tengah-tengah. So ikuti kami. Seorang baru dia sesuku kita naik. Ini masih jauh lagi perjalanan. So, go. Let's go. Hai. So, korang boleh tengok dulu. Jom. Boleh. Jom. Hai. Penat, guys. Baru berkaki ya tu. Baru sampai atas guys. So, yuk jom kita teruskan. Memang lah sampai ke atas lagi. So, so sekarang kita orang take a nap dulu. Cuba tengok step ke situ. Tengok tu bawah. Mantap. So, kita teruskan. Okey. Hati-hati. Ada batu ni kat sini. Step dekat belakang tu sana. Oh, I know the way. Seram guys. Dia belum sampai lagi. Oh bawah tu seram guys. Dia... Okay guys, sekarang kita dah sampai kat puncak. Kita dah dekat bukit Peace 128 meter. Tinggi tak? 128 meter. So korang boleh tengok dekat atas tu. So tu ada cousin. Hai, so, say hi. Hi. Adik. Dia tak tinggi mana. So siapa-siapa yang nak try dulu hiking, korang boleh datang sini. Kita nanti akan hiking. Yeah. So, jangan lupa like, comment, share and subscribe. Bye bye. Jangan lupa tekan lonceng. Dan. Cepat guys, kita nak keselong pula. Sama. 1, 2, 3. Hai guys. Hari ini. Kumbai. Gak mager. Kita.